Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hangat hari ini dari Astro Awani. Banjir tidak boleh keluar ke WSP, mangsa perlu diberi bantuan RM5,000 sehingga RM10,000, kata Anwar. Kuala Lumpur, kerajaan digesa memberikan bantuan berjumlah RM5,000 hingga RM10,000 kepada setiap mangsa banjir mengikut keadaan serta kesan kerugian yang dialami. Ketua Pembangkang Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, langkah itu mesti diambil selepas kerajaan tidak membenarkan pengeluaran caruman KWSP kumpulan wang simpanan pekerja. Kerajaan mesti segera menyalurkan bantuan kewangan kepada semua mangsa banjir yang terkesan. Semua mangsa banjir saat ini dalam keadaan yang cukup derita dan terdesak, tatkala mereka kini dibebankan dengan kerugian yang amat dahsyat. Usah tambah beban rakyat dengan kerena birokrasi yang melampau, yang hanya melambatkan proses menyalurkan bantuan. Anwar, yang juga ahli Parlimen Port Dickson itu, berkata, kerajaan perlu mempunyai rancangan dan jalan baru dalam mengemudi negara, terutamanya pada masa krisis, serta dalam aspek menyalurkan bantuan kepada rakyat. Sebelum ini, Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob mengumumkan pelbagai bentuk bantuan disediakan kepada mangsa banjir di seluruh negara. Dengan sebahagian besar, dana bantuan dikhususkan kepada ketua isi rumah. Selain bantuan wang tunai, RM2,500 untuk pembelian barangan keperluan, serta bantuan membina rumah baru sehingga RM56,000, beliau juga mengumumkan bantuan tunai sehingga RM5,000 bagi setiap keluarga untuk kerja-kerja pembaikan rumah kepada mangsa banjir yang mengalami kerosakan yang tidak serius. Bagi kerosakan serius pula, kerajaan sendiri akan mengurus baik pulih rumah dengan kos sehingga RM15,000, sementara bagi rumah yang musnah dan tidak boleh diduduki, kerajaan akan membantu sehingga kos RM56,000 setiap unit rumah dibina baru.